Semangat Hari Kebangsaan, Sehati Sejiwa. Itulah tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun ini. Tema berkenaan bertujuan meningkatkan semangat patriotik dan cintakan negara dalam kalangan rakyat Malaysia. Malaysia bukan sahaja unik dari segi kepelbagaian kaum, tetapi sejarah kemerdekaan dan pembentukan Malaysia itu juga unik. Selepas negara merdeka pada 1957, pemimpin negara ketika itu, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mencetuskan idea pembentukan Malaysia dengan gabungan Sabah dan Sarawak. Ia menjadi kenyataan pada 16 September 1963. Kini, Malaysia menikmati kemajuan yang amat pesat dan perpaduan kaum yang amat kental. Namun, semangat patriotik masih belum membusung di dada rakyatnya. Ia perlu terus dipupuk. Dan analisis kali ini melihat tahap patriotik rakyat Malaysia selepas puluhan tahun menikmati kemerdekaan. Dan saya Dilela Kadir, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Merdeka! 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 Esok 31 Ogos, rakyat Malaysia akan menyambut Hari Kebangsaan, yakni Hari Kemerdekaan Negara Malaysia. Demikianlah setiap kali tiba 31 Ogos, ia disambut khusus bagi menyambung kemerdekaan sebuah negara pada 31 Ogos 1957 dan kemudian pada 16 September 1963 apabila wujudnya gabungan Persekutuan Tanah Melayu atau Melaya, Borneo Utara, sekarang Sabah dan Sarawak. Kedua-dua tarikh keramat itu menjadi lambang penyatuan rakyat di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Laut Cina Selatan bukan lagi menjadi pemisah bumi Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Rakyat kedua-dua adalah rakyat Malaysia yang menikmati hasil kemerdekaan secara bersama, mempunyai tanggungjawab sama mempertahankan kedaulatan negara tercinta ini. Kalau Presiden Duterte jumpa saya pun, saya tetap pertahankan kedaulatan Sabah. Sejarah penubuhannya mencatat episod yang panjang. Malaysia lahir dalam semangat kemerdekaan dan aspirasi yang tinggi daripada pelbagai suku kaum di Sabah dan Sarawak yang disahkan melalui pungutan suara oleh Suruhanjaya Kobok. Hasil pungutan suara itu mendedahkan harapan rakyat kedua-dua wilayah yang mahu bersama dalam negara Malaysia. Saya amat megah dilahirkan di Malaysia sebagai seorang warga negara Malaysia. Kerana apa yang ditunjukkan di sini itu adalah saksama dan lebih meyakinkan untuk di negara ini. Dan juga untuk ketiga-tiga kaum ini, di Malaysia ini diberi hak saksama. Saya bersyukur dilahirkan di Malaysia. My wish as a Malaysian, I would like to see that young and old generation always stand unity, cultivate the peace more and more, so that we will fight all the time for our country. Cara saya tunjukkan rasa cinta saya pada Malaysia adalah melalui menjaga keharmonian di antara kaum yang ada dekat Malaysia ni, terutamanya Melayu, Cina dan India dan kaum-kaum pribumi yang lain. Kini selepas beberapa dekad, seluruh rakyat Malaysia harus berbangga dan berusaha memupuk semangat patriotik Malaysia yang sejati untuk membawa negara Malaysia ke negara maju berpendapatan tinggi pada tahun 2020 nanti. I'm so proud to stay in Malaysia because we can see a lot of things is going on. We are very proud because we as a Malaysians we should help them. So I really love Malaysia to stay in Malaysia. You know? And I'm proud to be a Malaysian because this is my country and I hope that Malaysia will grow more in unity. I love Malaysia because I like the people who are here and are born here. I like to help the poor and I see a lot of people are staying in the street so we can help and
we may be one family. Nak tunjukkan cara kita sayang untuk sayang Malaysia, kita perlu pergi program-program lah yang dianjurkan oleh pihak kerajaan, yang mana contohnya doa untuk Malaysia, program Cicah Warna, contoh sambutan kemerdekaan juga boleh tunjukkan cara kita sayang Malaysia lah. Malaysia sebenarnya sudah melalui pembentukan negara bangsa sejak beberapa dekad lalu. Patriotisme bukan sekadar atau ungkapan, mengibar jalur gemilang, menyanyi lagu-lagu patriotik. Ia menuntut pengertian lebih luas, kesediaan rakyat mengekal dan memupuk keamanan dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum. Patriotisme juga adalah perasaan cinta ke negara, menjaga dan mempertahankan kedaulatan negara. Jaga kedaulatan kita ni, kedaulatan negara kita, hak kita yang kita mesti jaga. Bukan orang lain. Kepimpinan negara kita, kita yang tentukan, bukan orang luar. Jangan. Sebab kemerdekaan itu mahal negara, nilainya. Sekali kita sudah dijajah dalam bentuk moden, amat sukar hilang segala-galanya. Hilang. Hilang kuasa, hilang martabat, hilang maruah. Tak boleh dapat balik. Amat sukar. Bila Kota Melaka roboh 700 tahun. UMNO baru 70 tahun. Negara kita baru 69 tahun. Merdeka. Banyak lagi tugas. Jangan kita biarkan sebarang bentuk penjajahan moden berlaku menindas kita. Ini wajib bagi kita sebagai UMNO dan parti-parti Barisan Nasional untuk pertahankan negara kita. Yang penting kita nak rakyat patriotik kepada negara, kerana kita telah capai kemerdekaan ini dan kita terpaksa mengisi kemerdekaan ini supaya kemerdekaan ini akan kekal, kerana Malaysia ini milik kita. Jadi saya sarankan marilah kita tanamkan semangat patriotisme di kalangan masyarakat supaya kita bersatu, kerana Malaysia ini milik kita. Malaysia kini sudah sebaris dengan negara-negara maju dan sedang menuju kepada sebuah negara maju berpendapatan tinggi pada tahun 2020. Apakah patriotisme sudah menebali dada rakyat? Apa yang kita cuba terapkan hari ini, lakukanlah sesuatu yang boleh membangkitkan semangat kemerdekaan. Semangat menghargai kemerdekaan. Kita tidak pernah bawa senjata pergi tembak musuh. Beratkah kita mengibarkan sehelai jalur gemilang di rumah kita sempena ulang tahun kemerdekaan? Kepada anak-anak remaja sekolah yang sekian hari kian pudar dari segi semangat patriotiknya, biar mereka sedar betapa pentingnya kita menghargai hari kemerdekaan kita. Sebab itu dalam ucapan saya, saya menyusur galurkan semula bahawa kita ini lahir kerana adanya generasi yang lampau. Yang paling penting adalah generasi muda. Generasi muda menghayati erti kemerdekaan dalam pelbagai cara dan kefahaman yang mereka lakukanlah. Di kalangan orang muda, dapat menyedarkan, memberi kesedaran kepada orang muda bahawa pentingnya kita jaga kemerdekaan negara kita. Kami orang muda yang berada di mana, insyaAllah kami akan mempertahankan kemerdekaan kita ini. Apa yang dijuangkan oleh nenek moyang kita, kita pertahankan, insyaAllah. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka! Tema Hari Kebangsaan tahun ini, Sehati Sejiwa, yang menggambarkan keutuhan, perpaduan, kesefahaman, bersatu dalam menempuh saat kejayaan dan detik kesusahan seluruh rakyat negara ini. Rakyat Malaysia dituntut supaya taat setia tanpa berbelah bahagi. Jiwa raga dan kesetiaan hanya kepada tanah air tercinta. Tanpa rasa curiga, apatah lagi mewujudkan onak duri dalam usaha untuk memporak perandakan negara. Tema kali ini mengajar rakyat Malaysia agar dapat membina semangat sehati sejiwa di mana jua kita berada. Malah, mulai tahun ini, sambutan Hari Kebangsaan tidak lagi disebut kali keberapa, kerana usaha ini dapat merapatkan hubungan antara rakyat tanpa mengira mereka dari Semenanjung, Sabah atau Sarawak. Sekian analisis, saya Dilaila Kadir. Selamat malam.